Rescue Team Selut Malaysia di bawah naungan Yayasan Perdana Ummah hari ini telah berjaya membersihkan dua kawasan kampung di Temerloh. Bermula seawal jam 8 pagi, kita telah konvoi bersama hampir 80 sukarelawan dengan menaiki pacuan 4 roda sebanyak 27 unit kenderaan dan juga 2 buah van. Kita terus ke Sekolah Kebangsaan Sanggam dan seterusnya kita ke Taman Sri Keningau, di mana di sini kita lihat ada lebih kurang 100 buah unit rumah telah menaiki air sewaktu banjir hingga paras 6 kaki. Ini merupakan misi ke-9 selepas kita ke Kelantan, ke Pekan dan beberapa daerah di Pahang. Ini merupakan kali kedua kami sampai di Temerloh untuk pasca banjir. Hari ini kita tumpu sepenuhnya untuk membersihkan kawasan kediaman rumah, di mana kita membawa pelbagai alatan untuk membersihkan kawasan rumah dan di samping itu juga kita membawa beberapa peralatan rumah. Kita tahu mereka amat memerlukan dapur gas. Mereka memerlukan toto untuk tidur. Mereka memerlukan sedikit bekalan-bekalan makanan. Kalau lihat di sini, pasukan sukarelawan selepas kita membersihkan kawasan rumah, mereka sedang meletakkan beberapa jenis makanan di dalam satu packaging supaya kita dapat agihkan dengan rata, dengan sama adil, di mana semua 100 keluarga di kawasan Taman Sri Keningau ini di Temerloh akan dapat merasai sedikit sebanyak hasil daripada bantuan yang kita mahu sampaikan pada hari ini.